KPM. Eh, ada nyamuk. Besar ni nyamuk. Eh, main sini. Eh, kenapa Syafiqah? Cikgu, ada nyamuk. Sebut sekarang, cikgu. Eh, halau nyamuk, halau nyamuk. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan Didik TV bagi slot tahap 1 bersama saya Kak Syafiqah. Dan hari ini ya murid-murid, tajuk kita menarik tapi mata pelajaran kita terlebih dahulu ialah pendidikan kesihatan bagi tahun 3. Seperti anda lihat sebentar tadi, ada profil guru kan? Jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini iaitu Cikgu Nur Khairia Abdullah atau lebih mesra disapa Cikgu Nancy. Hai Cikgu Nancy, apa khabar? Khabar baik. Syafiqah, apa khabar? Baik, cikgu. Wah, ada banyak kita nak bincangkan mengenai lakonan tadi. Tapi sebelum tu saya nak perkenalkan juga juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Cathy dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Cikgu Cathy, sihat? Okey, terbaik. Baiklah. Seperti biasa dalam kelas Didik TV, kita ada murid-murid kita. Jadi, jom kita berkenalan dengan mereka. Hai semua. Wah, sungguh ceria. Cikgu Nancy, boleh tak perkenalkan mereka satu demi satu? Silakan, cikgu. Okey, hari ini cikgu bawa 4 orang murid. Okay, salah seorang daripadanya adalah Siti Ruhil. Adik Siti Ruhil, lambai. Hai Ruhil, selamat datang. Okey, adik kita yang kedua adalah adik Lim Pei Jun. Lim Pei Jun. Hai Pei Jun. Kemudian adik yang ketiga adalah adik Hazika. Wah, hello Hazika. Okey. Hazika duduk dengan kakak dia. Oh, dengan kakaknya. Wah, patut dia rupa sama. Okey, dan adik kita yang terakhir adalah adik Yashwini. Okey, hello Yashwini. Wah, mereka pun dari Sekolah Kebangsaan Perempuan Methodist Kelan Selangor ya, cikgu. Sekolah ya, cikgu. Ya. Baiklah Cikgu Nancy, sebentar tadi kita ada sedikit lakonan mengenai nyamuk sebesar alam. Jadi apa kaitannya dengan tajuk kita pada hari ini, cikgu? Oh, tajuk kita pada hari ini kita nak belajar tentang apakah serangga yang kita dah nampak tadi? Nyamuk? Berapa jenis nyamuk yang rasa-rasanya Syafiqah pernah dengar? Nyamuk jenis nyamuk Aedes pernah cikgu dengan nyamuk malaria cikgu. Nyamuk malaria? Eh, bukan, itu penyakit cikgu. Itu penyakit. Okey, hari ini kita nak belajar tentang nyamuk Aedes dan nyamuk tiro. Itu namanya. Yeah. Okey cikgu. Okey. Untuk mengenal apakah dia nyamuk Aedes dan nyamuk tiro, kita kita tengok pada slide. Okey. Dekat sini nyamuk Aedes, seperti yang kita boleh nampak pada slide, dia berwarna hitam belang-belang putih pada seluruh badan. Sama tak dengan nyamuk yang masuk tadi? Sama cikgu, memang sama. Serupa sangat. Serupa sangat sebab nyamuk tadi tu nyamuk Aedes. Bahayalah maknanya cikgu. Ya. Tempat tak digigit. Tak sempat cikgu, kita sempat sembuh tadi kan? Ya. Okey, nyamuk Aedes ni dia boleh terbang sejauh 400 meter. Wah, jauh juga tu. Jauh. Kalau kita pusing stadium tu satu pusingan. Wah. Betul. Kemudian, nyamuk Aedes bertelur di kawasan air, jernih di luar atau di dalam rumah. Jadi dia pilih air lah kan, air kena bersih ya? Ya, dia tak semestinya dia pilih air. Kalau satu sudu air tetapi bersih, dia boleh bertelur. Wah, jadi pentingnya kita betul-betul. Sudu makan tu, kalau ada setitik air pun boleh kan? Kalau ada satu sudu air dalam sudu makan tu, dia boleh bertelur. Wah, okey cikgu. Kemudian dia, nyamuk Aedes biasa menggigit mangsa pada waktu siang. Waktu siang? Sebab dia boleh nampak dengan jelas ke cikgu? Betul. Okey. Itu tentang nyamuk Aedes. Sekarang kita nak tengok pula pada nyamuk tiro. Okey, nyamuk tiro ni dia berwarna coklat. Tadi kita tak ada nyamuk tiro, tadi nyamuk kita belang-belang. Nyamuk tiro ni dia berwarna coklat
dia membiak di kawasan air jernih seperti air sungai, air di celah-celah batu dan kawasan air di semak samun. Ha, kemudian nyamuk tiruk ni dia adalah penyebab parasit malaria. Yang tadi sebut malaria tu kan? Ya. Inilah pembawanya. Nyamuk tiruk lah pembawanya. Nyamuk tiruk. Nyamuk ni sering berada di hutan ya, cikgu? Ya, sebab dia cari anak air, anak-anak sungai. Dia tak macam nyamuk Aedes. Nyamuk Aedes dia cari tempat air jernih. Ya, kawasan-kawasan perumahan ya, cikgu? Betul. Okey. Okey, kemudian kita tengok lagi apakah gejala dan tanda demam denggi. Kalau kena gigit dengan nyamuk Aedes tadi, apakah gejala dan tanda demam denggi? Okey, yang pertama akan muntah-muntah. Kemudian sakit kepala. Kemudian ceret-beret. Sakit-sakit sendi dekat siku, dekat lutut, segala sendi dekat bahu semua. Dan yang last sekali, yang terakhir sekali adalah demam panas. Jadi kalau demam panas selalunya kita nak kena perhatikan sama ada demam denggi ataupun bukan. Kalau demam denggi, demam dia suhu dia tinggi berpanjangan. Oh, berpanjangan. Ya. Kalau kita makan ubat dia elok sekejap kemudian demam balik. Ah, demam balik. Jadi kita kena segera pergi ke klinik untuk periksa darah. Itu kita sebut tentang demam denggi kan cikgu. Yang saya aduk sebut-sebut tadi demam malaria cikgu. Bagaimana pula gejalanya? Okey. Untuk tanda dan gejala demam malaria, dia tak jauh beza. Sama juga. Demam malaria ni tetap akan demam panas. Beza dia dia menggigil. Kemudian kita cepat rasa letih. Dan bengkak paru-paru. Maksudnya bila kita nak bernafas tu, bila kita bergerak sikit tu kita cepat rasa penat. Itu kalau demam malaria. Sakit kepala, demam panas, loya, muntah-muntah sama je. Lebih kurang je dengan demam denggi. Bagaimana pula dengan gigitan dia cikgu? Kalau gigit nyamuk tiruk dengan nyamuk Aedes sama tak? Sama je. Sama je. Kalau digigit mesti ada bintat. Yang kita rasa nak pangkah tu kan cikgu? Nak pangkah. Kadang-kadang lupa-lupa garu-garu. Betul cikgu. Okey cikgu, sekarang kita dah tahu tentang gejala demam denggi dan juga demam malaria. Adakah kita ada sedikit aktiviti cikgu? Ya, kita ada soal jawab. Okey cikgu, boleh. Okey, adik-adik di rumah dengan adik-adik yang di Google Meet, tadi cikgu dah terangkan dia ciri-ciri demam denggi dan demam malaria. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya di antara Siti Ruhil, Lim Pei Jun, Yashwini dengan Hazika. Okey, siapa yang boleh bagi cikgu satu? Satu je? Satu je dulu. Satu ciri-ciri demam denggi. Boleh angkat tangan? Okey, Ruhil. Wah, laju. Demam panas, sakit kepala. Demam panas. Demam panas. Okey, bagus. Kemudian murid lain, okey, Yashwini. Yashwini dah angkat tangan. Ya. Silakan Yashwini. Yashwini. Tadi Ruhil dah bagi tahu. Sakit kepala. Sakit kepala. Cikgu, biar mereka berteka-teki kerana kita ada sedikit jawapan di situ kan. Kita bagi mereka meneka sendiri boleh cikgu? Boleh. Tapi yang ada di skrin adalah demam malaria. Demam malaria lain. Ni demam denggi. Betul. Siapa lagi nak cuba? Okey. Ada lagi dua orang. Siapa lagi nak cuba? Okey, Hazika. Ciret-biret. Adik Pei Jun, boleh tak try bagi saya, boleh tak cuba bagi satu? Letih. Iya ke? Untuk demam denggi. Fikir balik. Bagi kita ada talian hayat untuk adik Pei Jun. Ya, boleh cuba lagi sekali. Silakan. Tadi untuk demam denggi kita dah ada demam panas. Lepas tu ceret-beret. Kemudian tadi sakit sendi katanya. Sakit sendi. Apa lagi satu? Macam tu. Muntah.
Muntah cikgu, betul muntah, kan? Betul, muntah-muntah. Pandai ke empat-empat adik kita. Okey, itu adalah tentang demam ciri-ciri denggi. Demam denggi. Sekarang ni kita nak pergi ke demam malaria pula. Okey. Okey, siapa nak dulu? Okey, adik Ruhil lagi. Silakan. Menggigil. Menggigil. Okey, adik Hazika. Letih. Letih. Adik Pejun. Adik Pejun, apa dia? Apakah itu, adik Pejun? Unmute dulu. Demam panas. Demam panas. Okey, dan terakhir adik Yashwini. Loya dan muntah. Bagus ke semua adik-adik kita hari ini? Yeah. Jadi disebabkan adik kita pandai menjawab, jadi kita nak anugerahkan bintang pada setiap adik-adik yang ada. Wow. Jadi kita anugerah satu bintang pada setiap adik-adik. Wah, tahniah kepada Hazika, Yashwini, Siti Ruhil dan juga Pejun. Baiklah cikgu, saya pasti banyak lagi aktiviti yang kita akan belajar dan buat selepas ini. Jadi nantikan ia, kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. TV KPM. Hai murid-murid semua, kita masih lagi di slot tahap 1 bagi mata pelajaran pendidikan kesihatan. Dan hari ini kita fokus kepada penyakit bawaan nyamuk. Saya nak tanya Cikgu Nancy lah Cikgu. Kalau contohnya nyamuk gigit kita, kan kita garu-garu, kadang-kadang kita biarkan. Tapi ada kalanya dia menjadi parah kan Cikgu? Ya. Jadi apa yang kita perlu buat sebelum dia menjadi parah Cikgu? Okey, yang pertama kita kena disiplin dulu. Jangan garu. Biarkan je. Biarkan je. Tapi tips yang kedua adalah kita boleh gunakan ais. Ais? Ya. Oh, begitu. Baiklah cikgu, tapi sebelum dia gigit kita tu, apa yang kita nak buat? Nak elakkan dia gigit kita tu. Macam sebab mana? Nyamuk ni dia tertarik kepada bau badan. Apa yang kita pakai? Shampoo yang kita pakai, sabun mandi yang kita pakai, lepas tu pewangi badan yang kita pakai. Betul cikgu, setuju. Lepas nyamuk ni pula dia tertarik kepada pewangi-pewangi yang berunsurkan bunga-bungaan. Baiklah cikgu. Okey, kalau macam tu kan cikgu, bagi segmen ini kita nak fokus kepada apa cikgu? Yang seterusnya kita nak fokus kepada cegah sebelum parah. Cegah. Okey cikgu. Jom. Okey. Untuk cegah untuk yang apa segmen yang kali ini kita nak tahu macam mana cara nyamuk Aedes ni merebak. Nyamuk Aedes dengan nyamuk tiruk. Jadi nyamuk Aedes ni dia merebak hanya kalau kita tengok betul-betul hanya nyamuk Aedes betina sahaja yang akan terbang yang boleh membawa demam denggi. Nyamuk Aedes yang jantan tidak. Oh ya ke cikgu? Yeah, yang sebab, betina sahaja. Ya, yeah, sebab nyamuk Aedes betina yang menghisap darah. Murid-murid tahu tak fakta tersebut? Yang betina sahaja yang menghisap darah. Ya. Yeah. Kemudian nyamuk Aedes betina dia sebenarnya dia tak ada apa tapi dia boleh membawa demam denggi. Dia nyamuk Aedes betina menggigit pesakit demam denggi. Kemudian daripada lepas dia menggigit, dia pergi pula ke orang, menggigit orang sihat. Dengan cara itulah dia boleh menjangkiti orang yang sihat tu untuk mendapat denggi. Okey, faham cikgu, faham. Itu adalah untuk nyamuk Aedes. Kemudian untuk nyamuk tiruk pula, kita tengok nyamuk tiruk betina juga. Yang pembawa virus parasit malaria. Kemudian nyamuk tiruk betina dia menggigit pesakit malaria seperti nyamuk Aedes tadi. Kemudian nyamuk tiruk betina dia membawa parasit malaria tu pergi ke orang sihat. Apabila dia menggigit orang yang sihat, kemudian menjangkiti orang yang sihat dengan demam malaria. Demam malaria. Okey, cikgu. Itu namanya penyakit bawaan nyamuk sebab dia membawa penyakit dia itu. Dia membawa. Okey, cikgu. Faham?
Okey, untuk seterusnya kita nak murid-murid kita untuk membina peta minda. Okey, peta minda tentang cara macam mana nyamuk Aedes dan nyamuk tiruk ni merebak. Okey, adik-adik di rumah boleh keluarkan kertas, buatkan peta minda yang ringkas tentang nyamuk Aedes ataupun nyamuk tiruk antara satu saja. Okey, jadi murid-murid dalam talian boleh pilih antara nyamuk tiruk dan juga nyamuk Aedes. Okey, sementara murid-murid kita tengah melukis peta minda, okey, kita nak bercakap sikit tentang nyamuk ni. Ha, ya cikgu, apa nyamuk tu? Nyamuk betina hisap darah. Aha. Nyamuk jantan hisap apa? Ah, tak tahulah cikgu. Apakah dia punya peranan cikgu? Ah, kalau nyamuk betina hisap darah, nyamuk jantan dia cuma hisap embun-embun air. Oh. Ah, dia tak hisap darah seperti nyamuk betina. Oh, embun-embun air sahaja. Ya, embun-embun air. Makanannya bukan darah. Ya, sebab tu kita tengok nyamuk nyamuk jantan tu dia ramping ataupun tidak. Ah, dia ramping cikgu. Ah, minum air je. Ya, kalau nyamuk betina agak besar sedikit, comel-comel kita kata. Comel-comel. Bila dia dah hisap darah, dia jadi lagi comel. Lagi comel. Bila kita pukul tu, memang banyaklah darahnya. Ya. Okey. Sekarang ni kita nak tengok hasil adik-adik di rumah. Adik Hazika, boleh tak tunjukkan hasil peta minda yang adik Hazika dah buat? Silakan Hazika. Oh, adik Hazika dia pilih nyamuk tiruk. Okey. Nyamuk tiruk. Yang nyamuk yang dia membawa apa? Parasit malaria, nyamuk tiruk menggigit pesakit malaria, membawa parasit malaria dan menjangkiti orang sihat. Ya, betul adik. Okey. Betul murid, betul Hazika. Boleh tak kita dapatkan murid seterusnya? Mungkin boleh terangkan Kakak Syafika dan juga Cikgu Nancy ya. Cuba Ruhil. Ruhil, silakan. Ruhil boleh bacakan tak? Jangan lupa pasang mic. Ruhil bacakan apa yang Ruhil dah tulis. Okey, Ruhil. Ruhil tolong unmutekan mic. Okay. Cara nyamuk tiruk merebak. Nyamuk tiruk nyamuk tiruk betina pembawa virus parasit malaria. Nyamuk tiruk betina menggigit pesakit malaria. Nyamuk tiruk betina membawa parasit malaria. Nyamuk tiruk betina menggigit orang sihat dan menjangkitinya. Okey, bagus. Kemudian kita nak tengok Yashwini pula. Okey. Yashwini, boleh bacakan Yashwini? Okey. Apakah ciri-ciri nyamuk tiruk? Nyamuk tiruk betina pembawa virus malaria. Nyamuk tiruk menggigit pesakit demam malaria. Nyamuk tiruk betina membawa parasit malaria. Nyamuk tiruk menggigit orang yang sihat dan menjangkitinya. Okey. Kita dah ada Hazika, kita ada Ruhil, kita ada Yashwini. Semua tentang nyamuk tiruk. Yeah. Apa kata kita dengar daripada Pejun pula? Pejun buat nyamuk apa? Oh, nyamuk tiruk juga. Nyamuk tiruk juga. Okey. Adik Pejun, Pejun boleh tak tolong bacakan? Ya, yeah, silakan. Nyamuk tiruk. Nyamuk tiruk betina pembarang virus parasit malaria. Nyamuk tiruk betina menggigit malaria. Nyamuk tiruk betina membawa parasit malaria. Nyamuk tiruk betina menggigit orang sihat dan menjangkitinya. Okey, bagus. Kepada keempat-empat murid kita. Jadi kita boleh bagi satu bintang pada setiap
murid-murid yang ada. Okey, cikgu. Mungkin sekejap lagi terdengar suara Hazika ya pada awal tadi. Kurang dengan suaranya. Tak apa. Sementara itu, cikgu, ada tak sedikit rumusan untuk segmen ini? Apa yang kita belajar sebentar tadi, cikgu? Okey, untuk segmen kita pada kali ini, semua telah mempelajari macam mana cara-cara nyamuk Aedes dan nyamuk tiruk ni merebak, kan? Ya, cikgu. Daripada situ, kita boleh mencegah sebelum nyamuk-nyamuk ni membiak dengan tak terkawal. Sebelum membawa parah juga. Betul. Saya pasti banyak langkah dia, tapi tunggu sebentar ya, kita akan berehat sebentar, kan, cikgu? Ya. Dan kembali selepas ini di slot tahap 1 Didik TV KPM. TV KPM. Okey, murid-murid semua, jom kita masuk ke kelas pendidikan kesihatan hari ini bersama Kak Syafika dan juga Cikgu Nancy. Baiklah murid-murid semua, tajuk segmen ini adalah keluarga sihat, keluarga bahagia. Tetapi sebelum kita mulakan pembelajaran pada segmen kali ini, cikgu ada sedikit tugasan kan untuk murid-murid kita, kan? Ya, sebab murid-murid kita perlukan masa untuk menyediakan tugasan tersebut. Jadi kita bagi dulu tugasan tersebut pada murid-murid, sambil itu kita akan terangkan apakah yang perlu dimasukkan di dalam tugasan murid-murid. Okey. Okey. Murid-murid di rumah dikehendaki untuk mencipta infografik ringkas. Infografik. Dia tak perlu nak gambar banyak-banyak. Satu gambar ataupun dua gambar boleh dilukis, boleh dipotong, boleh diambil daripada majalah, kemudian letakkan info-info tentang cara mencegah. Infografik ringkas. Ya, infografik ringkas. Ya, murid-murid bersedia ya dengan jawapan? Kita akan tanya sebentar nanti ke sekarang, cikgu? Murid-murid buat dulu, kita berbincang. Okey. Okey, dah boleh mulakan ya. Okey. Baiklah, cikgu. Jadi, keluarga sihat, keluarga bahagia. Kalau keluarga yang sakit, sihat, bahagia tak? Rasanya tak, cikgu. Mesti kacau bilau, kan? Betul. Tetapi kalau keluarga sihat, bahagia tak? Bahagia, cikgu. Sentiasa ceria dan sihat. Betul. Okey. Cara mencegah tempat pembiakan nyamuk Aedes. Nyamuk tiruk sebab dia duduknya dekat hutan. Kita tak banyak yang kita boleh lakukan. Tetapi kalau nyamuk Aedes ni, dia sentiasa berada di sekitar kita. Di sekeliling kita. So, apakah yang perlu kita lakukan? Okey, yang pertama, kalau ada bekas-bekas yang menakung air, kita kena tanam bekas-bekas yang tak boleh nak dibuat, tak boleh nak dikitar semula. Kita seelok-eloknya kita tanam bekas yang menakung air. Yang kedua, tutup bekas yang mengandungi air, terutamanya bekas-bekas yang ada di dalam tandas. Yang menakung air. Sebab tadi kita cakap apa? Satu sudu air sudah mencukupi untuk nyamuk Aedes membiak. Kemudian tong-tong sampah kita pun kita kena tutup. Kita bersihkan bekas takungan air, dan sekiranya berlaku kes-kes demam denggi, kita biasanya penyemburan ya, cikgu. Penyemburan akan dilakukan. Cikgu ada sebutkan tentang tadi tu bahan-bahan yang tidak boleh dikitar semula kena tanam. Contohnya macam pasu ke, cikgu? Pasu-pasu yang kita dah tak boleh nak buang, tak boleh nak diguna semula, dihapuskan. Jadi kita kena tanam. Kalau tak, bila ada bekas air, sebab biasanya pasu-pasu ni menakung air, airnya jernih. Betul, kita tak nampak sangat, cikgu. Betul. Jadi nyamuk Aedes ni senang membiak. Betul. Kenalah lakukan cara mencegah ni, kena ikut ni. Okey, baiklah cikgu, jom kita lihat bagaimana keadaan murid-murid dalam talian. Dah bersedia ke? Okey. Apa kata kita tengok Hazika. Hazika dah bersedia ke? Okey. Infografik ringkas. Cantik. Hazika boleh tunjuk tak? Wah. Bagus. Hazika boleh baca tak apa yang Hazika dah tulis? Tutup bekas yang mengandungi air. Tanam bekas yang menakung air. Tutup tong sampah. Bersihkan bekas takungan air. Penyabutan fogging. Okey.
Sekarang ni kita nak tengok adik, bukan, nak tengok Ruhil pula. Jom Ruhil, silakan. Okey, Ruhil buka. Ruhil kena unmute mic tersebut. Tanah bekas yang menampung air, tutup bekas yang mengandungi air, tutup tong sampah, bersihkan bekas tampungan air. Wah. Okey, cepat. Sangat tapi, padat dan ringkas. Sangat padat dan ringkas. Tetapi jawapannya betul. Terbaik. Cikgu, boleh tak kita lihat juga jawapan daripada kedua murid kita yang lain, iaitu Yashwini dan Pejong. Boleh tak tunjukkan jawapan anda? Kita nak tengok saja. Yashwini, boleh tak angkat jawapan Yashwini? Yeah. Oh, Yashwini tulis macam tu. Dekat sikit Yashwini. Jauh sangat tu. Okey, Pejong ada tak jawapan? Pejun boleh tunjuk tak? Tak apa, tunjuk je. Kita nak tengok je macam mana infografik ringkas tu. Bagus. Boleh. Jadi, cikgu bila kita sebutkan mengenai jawapan-jawapan mereka, boleh tak cikgu menilai sedikit bagaimana prestasi murid-murid kita dalam talian pada hari ini, cikgu? Prestasi murid-murid kita dalam talian hari ini sangat baik. Sebab mereka boleh menjawab, mereka boleh memahami tentang macam mana cara nyamuk Aedes membiak, macam mana cara tanda dan gejala demam denggi dan demam malaria. Kemudian mereka juga boleh menyatakan cara-cara untuk mencegah tempat pembiakan nyamuk-nyamuk nyamuk Aedes. Iya, cikgu. Dan tentunya cikgu nak ada sedikit ganjaran lagi ke untuk mereka? Setiap murid akan mendapat satu bintang. Lagi bintang. Baiklah, terima kasih semua dan tahniah. Cikgu, sementara itu kan, bagi mereka di rumah yang sedang menonton, bagaimana mereka mahu mendapat bintang juga dan membuat latihan untuk kelas hari ini, cikgu? Okey, semua murid boleh mendapatkan info-info tentang pelajaran kita pada hari ini di portal ataupun di pelantar delima KPM. Okey, baiklah Cikgu Nancy, seperti tertera di skrin sekarang. Terima kasih Cikgu Nancy. Tapi kan bila kita sebutkan tentang cara-cara mencegah ni, saya rasa saya perlu membuat cara-cara tersebut kerana ada seekor nyamuk yang masih lagi berada di rumah saya. Nyamuk tu besar, cikgu. Ya. Mana nyamuknya? Nyamuk! Mari masuk, kita sama-sama menyanyi ya. Terima kasih kepada anda semua yang sedang menonton. Terima kasih kepada murid dalam talian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye. Jom cikgu kita nyanyi bersama nyamuk ni. Okey. Ada pelang pada badan. Itu nyamuk Aedes. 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 Penyebab demam denggi. Warna coklat itu nyamuk tiro. T I R U K. T I R U K. T I R U K. Penyebab malaria. Nak pergi mana tu? Mesti.